So guys, assalamualaikum dan selamat petang. Jadi hari ni hari Jumaat, pukul 4.2 minit. So hari ni aku ada trip, event bersantai kayak di Tasik Raban. So tengok macam mana nanti. Sekarang ni aku tengah tunggu Cikgu Zul. Hari ni ada dua event. Satu event boating, satu event kayak. Dua kategori lah, boating dengan kayak. So aku join kayak punya. Tengah tunggu Cikgu Zul dulu. Apa nanti kita sampai kita update lain eh. Kat atas rumah aku ada kayak nampak belakang ni. Barang-barang kayak. Kita tunggu dulu Cikgu Zul ada sampai dekat spot, kita bagi tahu lain eh. Kita update lain. Event 3 hari 2 malam. The next morning. Sekarang pukul 6.40. Dah mandi-mandi, dah sembahyang. Barang kita set up. And hari ni aku buat dua rock spinning. Kita set up, cari balik barang apa yang ada. Kita complete kan. Dan kita pukul 8 nanti kita akan ada pelancaran lancar. So jom nanti aku update lain eh. Semalam tak ada nak update. Semua sampai loading-loading kayak. Lepas tu teralik simpang. And ramai kawan sampai terlupa nak update. Hari ni baru dah habis. So jom, nanti pukul 8 kita tengok apa yang akan berlaku eh. Ya, hahaha. Keadaan dia berkayak. Tidur dia tengok. Sejuk. Ramai lagi yang kayak ada 12 biji. Nanti kita tengok lah ramai. Apa tak kena idola kita. Dah ni idola. Tengok kayak dah. Paling terang kat kolam kali ni. Kat atas sikit. Tengok depan dia dulu. Kenapa lah?
Jaga punggung, jaga punggung. Kena sondong ekor. Malah nak turun air lain tu, nak cabut. Tak nak main ke mana? Mana maunya? Mula turun dalam tu, dia cabut tayar. Cabut tayar je pun. So, kita dah start, geng. 8:30 8:38. Kita dah start battle kayak untuk event Eco Challenge dekat Tasik Rampak ni. Kayak tak ramai, ada dalam 11 biji. Santai je lah, geng. Santai. Fish on.
sebenarnya. Siap orang tu. Tak. 35 ada ni, geng. Nice, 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 nice. Alhamdulillah. Menggunakan Seahawk Gachiri ya. Seahawk Gachiri 10 LB. Seahawk Gachiri Ultralight. Nice. Allah Akbar. On video, dah strike pun on video, sayang geng. Masa dah ambil tu shock, syahdu, syahdu. Madu lah. TV ketiga geng. Tim Seahawk Randuk versus Seahawk Gachiri Ultralight 10 LB, Seahawk Light Pro SW 800. Padu saiz. Ada saiz, ada saiz.
Nice. Ketuk di malahan. Itu dah tamu lah permainan korek, guys. Permainan korek. Good size, ya. So geng, sekarang dah pukul 12.44, jom kita naik darat dulu. Cuaca pun mendung, hantik-hantik, gelap pun dah main. So kita naik darat dulu, kira ni macam separuh hari lah. Kita naik makan, kat tengah hari dulu, rehat-rehat, sembang-sembang. Kalau petang cerah, cuaca tak hujan, kita repeat, kita turun lagi. Kalau petang hujan, lebat, tak ada harapan lah. So jom, kita naik tepi dulu. Kita makan tengah hari. Hihi. Jom. 3 hours later. So guys, kita dah rehat-rehat tengah hari tadi yang baring-baring. Sekarang dah pukul 3. So jom. Kita sambung. Kita sambung sesi petang pula. Sambung sesi petang. Jom cari strike lagi. Hari bersama kita melangkah. Membela cinta Allah Muhammad Rasulullah. So sekarang dah pukul 6.27. Ini cukuplah first day. Hari Sabtu ni first day untuk event Eco Challenge di Tasik Raban. So alhamdulillah pagi tadi gasak. Petang tadi pun gasak. Baru-baru tadi ya. Tapi sayang haruan tu kosong. Makan bulu je lah kering. Tapi masa aku nak buah grip dah mengelupor. Lucu. Silap aku. Sayang. Tak ada rezeki, tak ada rezeki. Tak apa, tak apa. Esok lagi sehari sampai pukul 12. Esok kita jumpa lagi. So jom kita naik darat.